Oh, cantiklah pemandangan waktu siang. Tak tahu. Oh, semua nak gila gerak je ada hopping. Sana ada BMJ. Nice. Kita nak pergi sarapan. Light. Oh, hari bubuk lah. Sedapnya. Berarti memang ada. Lauk apa hari ni? Nasi minyak. Oh. Dia masak sedap. Banyak gila sini. Okay lah, nice. Nak ambil apa? Ada egg apa? Scrambled egg. Ini makan dengan kita orang. Ini rupanya teramik nasi banyak lah. Aduh. Tapi ni tak ada sambal kicap. Ya Allah, sambal kicap sedap kot. Kena buat petition lah. Tambah sambal kicap. Hari ni nasi minyak. Semalam nasi biryani. Eh, sedap tu makan kat sini. Serius lah. Makan je kat hotel dia. Tak payah pergi jauh-jauh. Dah sedap tu. Bunian yang tak berapa nak bunian. Nak alang. Kasihan kau. Hari ni last day dah nak balik dah. Hari ni barulah nak berbual betul-betul. Ha? Gambaran seorang. Gambaran seorang terpikir. Panas gila hari ni. Asyik baiklah. Dah hopi semua tu semalam. Aduh. Bahangnya. Tak ada kat mata pun. Yay, dah nak check out. Check out dah tadi. Yo, besar ni ikan ni. Apa si akak ikan koi? Ikan koi. Ikan koi. So, hari ni kita dah check out. The room is so nice. Sana. Lama dah ke kerja sini? Oh, dah lama dah. Sebelum ni 3 tahun. Dah bencin dah, dah bencin. Tu masa dah lah. Tu memang kita balik kerja buat part-time jadi doktor. Lepas tu dah tak sedia balik. Lempang tu. Bila dia part-time doktor. Tasik dia tak boleh tandingi tasik dia yang penting lah. Haa, lah. Design dia tak kisah sangat.
baju tidur. Sekarang yang pakai tidur sekarang. Skybridge dia buka depends on cuaca. So sekarang cuaca tak okey. Nak satu je kongsi, kongsi. Nak air nak buah. Makcik ni belanja. Sedap. Ya, kedainya sedap, try lah. Saya tak minum lagi air dia, tapi hati ingat kata sedap. Sekarang kita belanja. Panjang-panjang. Kena beli. Sedap. Kita je mampu. Hati yang tu dulu bagi, hati tadi dah siap rekod. Kak Nurul dia habis, poin pun. Tak dapat rakam ni lah, tengok ni, tengok walaupun tak rakam. Satu, dua, tiga. Betul. A lot of people like COVID, hi. Saya tak rekod tadi, saya tengah mengambil. Sampai dah Sky Bridge. Hello there. Wow. This is so cool. Kenapa YouTube video yang tengok dah macam tak datang sini lah. Oi, goyang.
pintu ni. Why so huge? Ya Allah. Kau ada budak susah ni. Itu macam tak masuk. Pepero. Alang bunyi pepero tadi. Nampak macam menarik. Aku satu ringgit untuk besar ni. Tak beli kah? Macam nak beli je. Hai, Lala masuk. Oh ni ada duty free import chocolate. Pepero lagi.
banyak lagi banyak jenis pepero kat sini. Orang kata coklat ni sedap. Nak try ke? RM5, RM6. Wanna try? I think I'm gonna try. Besar nak mampus ya. Ada otak dia. Ini nak kena bueno. Kena bueno tak ada. Kosong. Benda ni, ya Allah. Dulu kan, dia tak tahu Alang pernah beli benda ni. Dia macam Pringles tapi dia coklat. Totally coklat nak beli. Dia nak beli. Beli dua ke tiga. Sedapnya ya Allah coklat ni. Oh my god. Hujan lebat gila, ya Allah. Allah, banyak gila coklat. Minta apa? Ya. Dah last day. Mungkin ini record yang terakhir kot. Okay lah. Hi. Nanti tak tahulah bila edit lagi video. Maybe video ni akan keluar lambat. Sebab ada video teaser yang masih belum edit. Mungkin video ni akan keluar lepas sebulan. I'm not sure. Pukul 10 sampai aku dah ulang. Bye.